howling every single day. Okay. Nah, Chris, ini nak bisa kayak tu. Nah, bos, ini nak bisa kayak tu. Nampak, gari sama teman. Ya, bukan bos. Kamu kau salah sana macam macam. Si kemang ni bagaimana ya? Baik, sama ya. Gue gigi kepana. Yes, mate, sama macam. Jangan ni, sama ada nama ni ada WhatsApp nanti. Ya, ya bahkan ada tam sudah sekarang deh. Kalau bisa langit. Macam apa? Dwi cara selang ya. Cara. Ya. Ramalan bijang aku sampai ngah. Semasa ini kau imit kangen aku jarak ini sekali jumpa kamu. Ia nama nama jaga kita ini. Iya, sepi nunggiri kau isu tu kan. Balik ni nangguh mana? Ya, sudah. Dia tadi sibuk pun. Nak apa? Dia gari baju. Rasta naya sih. Musim mestana. Krishna pakan rasa ni, Malik kang ni pakan rasa. Singkat apa Malik kang ni? Napi abad sa aras sa zok, garo inste. Unang jo garo in, chabat mo. Yun ang napul sa sinde. Longin aku kena, kini emang unka. Ayo,
이건 조금 남의 이름 자. 신나가 되는 기억에 다려내면 여기 문 갚아줘. 몇 개나 먹어? 소파하. 도치나 속바 우 힘백 안 돼. 이튿날이 박았다. 이기단. 아이고 아침에 다 누가 봐봐 좀 돌아 못 보내 놨고. 마이 엔터키 우리 알로니야 이랑 이 살랑 후라 바나 Bazar satu peruan. Tidak awal yang tunggu.